Pertamanya, SPR telah pun menerima surat daripada Speaker Dewan Undangan Negeri Johor pada petang Jumaat 17 Disember berkenaan dengan kekosongan kerusi Dewan Undangan Negeri N05 Tenang berikutan dengan kematian adun Yang Berhormat Datuk Haji Sulaiman bin Haji Taha pada 17 hari bulan Disember. Dalam mesyuarat pagi tadi juga, SPR telah memilih tempat penamaan calonnya ialah di Majlis Daerah Labis, manakala tempat penyembelihan rasmi undi ialah di Dewan Serbaguna Majlis Daerah Labis. Pemilih berdaftar yang terdiri daripada 14,735 pemilih biasa dan 18 pemilih pos. Tarikh keluar red ialah 24 Disember hari ini. Tarikh notis pilihan raya hari Isnin 27 Disember. Tarikh penamaan calon hari Sabtu 22 Januari 2011. Dan tarikh pengundian sekiranya ada pertandingan hari Ahad 30 Januari 2011.